Peningkatan harga minyak global menyebabkan teknologi elektrik pesat dibangunkan. Pembangunan teknologi terbaru itu bukan setakat diaplikasikan kepada kereta tetapi juga ke atas basikal. Segmen Otto meninjau basikal elektrik termoden dari New Zealand. Basikal mula dicipta dan diperkenalkan di Eropah pada awal abad ke-18. Awalnya berfungsi sebagai alat pengangkutan, basikal kini dipelbagaikan termasuk untuk rekreasi dan sukan. Terbaru, basikal elektrik Yike Bike dicipta sejajar inovasi semasa. Basikal dari New Zealand ini tidak mempunyai pedal, hanya digerakkan dengan kuasa bateri untuk sejauh 20 km. Penunggang perlu duduk dan menekan pedal pada pemegang basikal untuk meluncur ke hadapan. This bike was to create the smallest, lightest, foldable electric bike. The purpose of that being that we needed a bike that people can combine with public transport, something you can finally take onto the train or the bus, the plane. Antara ciri-ciri menarik, basikal yang hanya seberat 14 kilogram ini boleh dilipat. Demi keselamatan di jalan raya, Yike Bike turut dilengkapi anti-skip serta brake pada roda hadapan. Ia juga mempunyai lampu isyarat, lampu brake LED belakang berkelip serta lampu utama di hadapan. Now we're very, very lucky here because we've restricted the speed to 23 kilometers per hour and the bike only weighs between 11 and 14 kgs depending on the model. It is under the same rules as a bicycle in accordance with JPJ's regulations. So you don't need a license, you don't need to pay road tax registration. Bagi yang berminat, harganya sekitar RM7,000 dan pembelian boleh dibuat menerusi internet.